Vamos ver, vamos lá, que bola, vou! Ah, penalti muta lah. Gol. Luar sopirang 0. Bravo!
那就先下三个。来这样。要到要到。容易掉蛋，哎，哎，好呀好呀，西米贝欧，卡特，gede lutuk kau dalam gede lutuk Sangat sekat meh.
Nessa vale, mano. Subay boya tak.
Petok, petok, dai, petok tak? Eh, eh. Dia baik tak? Dia duduk. Eh, nota, nota, eh, petak! Eh, apa-apa?